Assalamualaikum, saya Muhammad Fikri Solihin bin Zahari. Saya dapat tajuk satu iaitu Measurement and Unit. Jadi dalam tajuk Measurement and Unit ni saya dapat kena pasti yang ramai orang ada subtopik yang orang kurang faham dalam tajuk Measurement and Unit ni. Okay, nanti saya akan terangkan saya cara subtopik yang orang tak faham tu dekat sini. Okay, Assalamualaikum. Okay, hari ni saya nak menerangkan tentang topik satu iaitu Measurement and Units. Okay, dalam topik ni saya dapati ramai orang susah untuk mengingati nombor prefix ni, dan juga tidak tahu cara untuk menukar unit. Okay, bagi mengingati prefix, kita mestilah menghafal nama-nama prefix tersebut dari tera sampai ke piko. Okey, kita perlu mengingati secara menurun ataupun menaik. Contohnya tera ke giga, giga ke mega, mega ke kilo, kilo ke hektar sampai yang paling kecil. Okey, apa yang kita perlu tahu dari tera sampai ke deka, ia adalah gandaan positif, manakala desi sampai ke piko ialah gandaan negatif. Maksudnya kuasa 10 kuasa negatif. Okey, kat sini kita boleh pecah dua dari positif, gandaan positif dan gandaan negatif. Okey, kita boleh hafal dari tera sampai ke deka dahulu. Selepas itu baru desi sampai ke piko. Okay, yang first kita perlu ingat dari 10 kuasa 1 iaitu untuk deka, 10 kuasa 2 untuk hektar dan 10 kuasa 3 untuk kilo. Okay, kat sini kita kena hafal 1, 10 ganda 1, ganda 2, ganda 3. Seterusnya dia berlaku pertambahan 3, 3, 3. Okay, kat sini deka sampai ke kilo pertambahan 1 iaitu 10 kuasa 1, 10 kuasa 2, 10 kuasa 3. Selepas kilo terus pertambahan 3 untuk kuasa tersebut. Jadi mega menjadi 10 kuasa 6. Lepas tu giga tambah lagi 3 menjadi 10 kuasa 9, dan tera tambah lagi 3 menjadi 10 kuasa 12. Okey. Konsep itu sama je untuk bagi yang gandaan negatif, iaitu desi 10 kuasa negatif 1, senti 10 kuasa negatif 2, dan mili 10 kuasa negatif 3. Setelah itu pertambahan negatif 3 iaitu menjadi untuk mikro 10 kuasa negatif 6, dan tambah lagi 3 untuk nano 10 kuasa negatif 9, dan piko 10 kuasa negatif 12. Kita perlu untuk memudahkan lagi menghafal, kita menghafal yang positif dahulu, baru kita menghafal yang negatif. Dan susunan ini daripada besar ke kecil, ataupun dari kecil ke besar, mengikut kesesuaian individu lah cara nak menghafal. Okay, seterusnya cara nak menukar unit. Okay, kita perlu tahu pemalar dia. Contohnya sini kilometer. Okay, kilo yang kita tahu ialah di sini 10 kuasa ganda 3. Okay, meter ni dia punya pemalar bulat ataupun okey, bagi yang tak faham untuk menukar unit, contohnya okey, 1 kilometer bersamaan 1000 meter. Kenapa 1 kilometer bersamaan dengan 1000 meter? Sebab kita tahu yang kilo ini ialah 10 ganda 3. Jika kita nak cakap 1000 meter, dalam nombor prefix kita hanya perlu menulis 1 kilometer, kerana kilo ni merupakan pemalar untuk 10
10 ganda 3, 10 kuasa 3. Maksud 10 kilo ialah 10 kali 10 kuasa 3 bersamaan 1000. Jadi 1 kilometer bersamaan dengan 1000 meter. Sama juga macam sama juga untuk 1 meter kepada sentimeter. Okey, kita tahu yang senti ialah 10 kuasa negatif 2. Okey, 1 meter bermaksud perlu mempunyai 100 sentimeter untuk bersamaan dengan 1 meter. Okey. Manakala untuk 1 sentimeter pula bersamaan dengan 10 milimeter, kerana dari sentimeter ke milimeter mempunyai gandaan 1. Okey, ataupun kita boleh nampak lebih jelas kat sini dalam bentuk ni, dari kilo ke meter, meter ke sentimeter, sentimeter ke milimeter. Okey, untuk daripada besar ke kecil kita perlu membahagi. Manakala dari kecil ke besar kita perlu aku terbalik. Okey. Dari besar ke kecil, iaitu dari kilo ke kilometer ke meter, dari meter ke sentimeter, sentimeter ke milimeter, kita perlu darab. Okey, dari kilometer ke meter kita perlu darab dengan 1000 kerana kilo merupakan 10 kuasa 3. Okey, dari meter ke sentimeter kita perlu darab dengan 100, manakala sentimeter ke meter kita perlu darab dengan 10. Okey, untuk daripada kecil ke besar kita perlu membahagi. Dari meter ke sentimeter kita perlu membahagi 10. Sentimeter ke meter kita perlu membahagi kepada 100, dan meter kepada kilometer kita perlu membahagi 1000. Okey, kita untuk lebih lancar kita perlu buat banyak latihan supaya kita lebih faham dengan lebih jelas. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and good evening everyone. Okay, I am going to explain about the misconceptions of the topic chapter 2, vector. Okay, now we are going to proceed. Okay, now here we have an example of what a question that I have picked up from the internet. It is very simple. Okay, given that AX equals to negative 5.3 meters and AY equals to 7 meters, find the magnitude and direction of A. So this is basically finding the magnitude and direction, of course. Okay, how do we look for the magnitude? It's like this. Okay, A vector equals to AX by power of 2 plus AY by the power of 2, and we put a root over it. Okay, now we have to look back at the question and we'll do, scan what to do. So a negative 5.3 on the x-axis, which means it's like this. For example, we have a grid like this. Y. Okay, this is x. This means this is positive, this is negative. Same goes for y, positive, negative. So the vector state is like this. So negative 5.3 meters this way, and we have 7 meters on the y-axis in positive. So that means our vector is this. I will state this as A. Okay, we're looking back at this thing now, this equation. So A vector equals to, let's take the values. Okay, by default. Now you might be wondering why this is positive. For magnitude and direction, it is easier to use the absolute values, which is the positive values. So 7.0 meters positive.
Okay, like this. And besides, if you give this any number by the power of 2, you get positive anyway. So just to simplify our work. Okay. And after some field calculations, this is equals to up to 77.1 meters. Okay, now we're going to find the direction, which is theta of the vector. So we use this equation, which is theta equals to 10 negative 1 a y modulus over a x modulus. Okay, and we've put a bracket on it. Next is we just enter the values of the vector, which is just use these values, which is the positive ones, 5.3 and 7.0. Don't forget the bracket. And after some calculations, the answer is 52.57 degrees. This is our direction of the vector. Okay, from the question we just done, we know that some of the values have the negative. To simplify this, just use the positive values for this vector because the magnitude and direction will always be positive. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hadilah bin Muhammad Ali Nabiah dan saya akan terangkan mengenai topik 3 iaitu kinematik. Selalunya menjadi satu masalah kepada tajuk ni menjadi satu masalah kepada para mahasiswa apabila mereka tidak memahami konsep apa itu free fall dan juga projectile. So, saya akan berikan definition untuk free fall dan projectile. So, okay, alright. Now for the definition of free fall motion. Free fall motion is in Newtonian physics. Free fall is any motion of a body where gravity is the only force acting upon it. In the context of general relative, where gravitational is reduced to a space-time curvature, a body in free fall has no force acting on it. Now, for the definition of projectile motion. Projectile motion is a form of motion experienced by an object or particles, a projectile, that is thrown near the Earth's surface and move along a curved path under the action of gravity only. In particular, the effect of air resistance are assumed to be negligible. So, that's for the definition of projectile motion. Sekarang kita dapat tahu perbezaan antara free fall dan projectile. Okay, sekarang masalah kedua yang dihadapi oleh pelajar adalah mereka sering tertukar di acceleration apabila mereka letak positif. Sebenarnya acceleration untuk free fall motion and projectile motion adalah always negative. Di sini adalah explanation dia kerana gravity sentiasa menarik ke bawah. Walaupun kita contoh free fall, kita lepaskan daripada satu objek daripada tingkat yang tinggi, gravity akan terus naik ke bawah tanpa ada sebarang ni. Sebab tu dia punya acceleration boleh terus letak negatif 9.81. Dan sama juga dengan projectile motion. Dia akan apabila dilontar, satu objek dilontar, dia akan jatuh ke bawah juga. Dia akan melengkung daripada satu angle dan airnya jatuh ke tanah juga. Ini disebabkan oleh tarikan graviti bumi yang menarik objek tersebut. Baiklah, itu saja daripada saya dan terima kasih. Okay, dalam topik 4 ini, pelajar sering salah konsep pasal Newton Law. Jadi, untuk memudahkan pelajar mengingati Newton Law, saya ada satu cerita iaitu pasal Newton dan lembu. Ketika lembu itu disepak, lembu itu membuat bunyi ma. Jadi, Newton mengenal pasti bahawa daya yang dikenakan sama dengan jisim darab pecutan. Daya berkadar terus dengan daya yang dikenakan dan pecutan. Itu adalah Newton yang kedua, Newton Law yang kedua. Kemudian Newton menendang lagi lembu itu. Kemudian lembu itu mengejar balik dekat Newton. Jadi Newton mengenal pasti bahawa setiap daya yang dikenakan mempunyai daya yang bertindak ke arah bertentangan yang sama dengan daya itu. Itu adalah Newton Law yang ketiga.
Okey, itulah cara mudah untuk mengerti ketiga-tiga Newton law. Okey, sekian, terima kasih. Hello, good afternoon. My name is Muhammad Faiz, and today I would like to talk about the misconception from the chapter 5 physics, that is rotational and circular motion. So, before I go further to the misconception, let me explain to you what's the meaning of rotational and also circular motion. Alright, rotational motion is said to be a circular motion when the point of object is moving along the circle, which the center is lie on the axis of rotation. Okay, so in this topic we learn about angular acceleration and also angular velocity, tangential acceleration and velocity, and the last one is centripetal acceleration. So from this topic I talk about two misconceptions. The first one is how to find the total revolution, and the second one is how to find the total acceleration. Just now my friend asked me to solve this question. Okay, first we read the statement. 115 cm radius car engine is idling at 500 revolution per minute. When the light turns green, the crankshaft rotation speeds up at a constant rate to 2500 revolution per minute over an interval of 3 seconds. So the first question is determine the total revolution does the crankshaft make. So we can use the formula omega final equal to omega initial square plus 2 times acceleration time the change of theta. And we know that the change of theta is equal to total revolution in rad. And omega initial, we need to convert it in rad per second, and also omega final, we need to convert it rad per second. So now we convert first the omega final and also omega initial. So for the omega initial, we know that it has 500 revolution per minute. So we need to convert it to radian per second. So it's very simple. We just change this 1 minute equal to 60 seconds. So the way to convert to radian per second is 500 over 60 seconds times with 2 pi rad per second. So the answer is 52.4 rad per second. And for the omega final, to 500 revolution per 60 second times with 2 pi rad over second, and we get 261.8 rad per second. So we already calculate the omega final and initial, and now we need to calculate the acceleration. The formula of acceleration is the change of omega divided by the change of time. Final minus with initial, and also the final time minus with the initial time. So we know the final omega is equal to 261.8 rad per second minus with 52.4 rad per second divided by 3 seconds minus 0. So the answer for acceleration is 69.8 rad per second square. So we already get the acceleration, the omega final and also the omega initial, and then we can put it into the formula omega final square equal to omega initial square plus 2 times acceleration and times the change of theta. So we insert the formula. 261.8 squared equal to 52.4 square plus 2 times acceleration times change of theta. So if we move the unknown, the change of theta equal to 261.8 rad per second minus 52.4 square divided by 2 times acceleration, and the answer for the total revolution is equal to 471
That's it. It's very easy. Alright, so for the total acceleration, we know that angular acceleration is an object moving in a circle like this, and this is the center. So if the motion produces acceleration with direction inwards along the radius, we call it as centripetal acceleration. So the perpendicular to the centripetal acceleration we call it as tangential acceleration. So the total acceleration is the magnitude of the two acceleration. So the formula to find the total acceleration is acceleration total equal to square root of centripetal acceleration square plus with tangential acceleration square. So we know that the formula for centripetal acceleration is equal to omega square times radius, and we use omega, the finite omega, which is 261.8 right per second. For the radius we use 1.5 meter. So the formula for tangential acceleration is equal to acceleration times radius. So we know that acceleration is, we have find from the previous equation, which is 69.8 right per second square. So if we expand the formula, we got square root of omega power of 4 times with radius power of 2 plus with acceleration power of 2 times with radius power of 2. Since we have two same coefficient, so we can put it in front like this. So we just put the value that we had found just now, radius 1.5 times with square root of omega power of 4 plus with acceleration power of 2. So the answer is 1.03 times with 10 power of 5 meter per second square. So this is the total acceleration. It's very simple. This chapter we learn about the concept of work, power and energy. So the first misconception is for the definition of the concept of work, power and energy, because these three elements is similar to each other. To solve this problem, students must know the keywords of each of the definition for this element. For example, for works, the change of the physical condition of a body when force is applied on it. So the keyword for work is the change of a physical condition of a body. Then energy is the capacity to do work. So for the keyword of energy is the capacity. Then and lastly, power. Power is defined as the rate of doing work, and the keyword is the rate. Then for the second misconception or problems in the study of this chapter 6 is about the solving, how to solve the problems when a statement or a diagram is given. First thing that student must do is to find all the information given from the statement, and then find the best formula to solve the problems. From here we can see some of the formula. For example, this is the formula for kinetic energy, and this is for the potential energy, and this for work. And then if the diagram is given, first thing the student must do is to draw a free body diagram. And that, so this is the example for the free body diagram. If the body is on plane, there will be just like this, because there was no angle given. If the body is
on an inclined plane, the free body diagram must be like this because there was an angle here. And then please be reminded that weight is always perpendicular to the plane. That's all from me. Saya Muhammad Fikri Solin bin Zahari. Saya nak terangkan chapter 7 iaitu Simple Harmonic Motion. Saya nak terangkan macam mana cara-cara nak gunakan formula dengan betul. Okey, mari kita tengok. Ini contoh soalan yang boleh kita buat dalam Simple Harmonic Motion ni. Okay, contohnya soalan spring. Dia bagi spring asal dengan spring yang ditambah pemberat. First kali kita kena keluarkan maklumat dia. Contohnya kita keluarkan pemanjangan spring iaitu X. Kita kumpulkan dulu. Lepas tu mass ataupun pemberat itu seperti gaji yang telah dibagi. Gravity memang kita tahu 9.81. Next kita kena tahu basic formula untuk spring lah. F sama dengan MA yang S kita tahu, mass kali dengan acceleration. Tapi dalam simple harmonic motion ni, F bersamaan juga dengan negatif K per X, iaitu pemalar spring dengan juga pemanjangan ataupun pemilikan spring. So kita boleh conclude kan dia sebagai negatif K negatif Kx sama dengan juga MA ataupun mass acceleration. Okay. Berdasarkan equation ni, apa yang kita dah kumpul, kita boleh dapat yang itu A sama dengan negatif K per M kali dengan X. K per M juga dia boleh kita kenal sebagai W. So persamaan dia akan jadi A acceleration sama dengan negatif W cos 2 kali X. Sebab apa? Okay, oleh itu kita tahu yang itu W sama dengan juga dengan punca kuasa K per M berdasarkan persamaan ni. Seterusnya W juga bersamaan dengan 2 pi F. 2 pi F atau F tu ialah frekuensi. Okey. Contoh soalan biasanya dia tanya, dia suruh cari benda yang tak ada lah. Contohnya macam dia suruh cari pemalar spring. Berdasarkan maklumat tadi yang kita dah tahu apa yang dia bagi, iaitu ini semua yang kita dah kumpulkan daripada apa yang dia bagi. So kita boleh buat lah. Okey, kita cari formula yang menggunakan yang ada untuk mencari pemalar spring, iaitu yang kita boleh dapat iaitu F sama dengan negatif K kali dengan X pemanjang spring. Okay. F dia kita boleh cari dari F tu daya dia daripada pemberat, iaitu weight sama dengan W sama dengan mg. So kita dapat tahu mass dia 0.3 G. Untuk jadikan force dalam Newton, kita kena kali dengan gravity, iaitu 9.81. Seterusnya masukkan
pemalas. Okay, ataupun kita nak cari question kita. Okay, itu X pemanjang yang dia telah bagi, iaitu 0.15 M meter. Kita kumpulkan semua apa yang kita dapat. K sama dengan negatif 19.62 Newton meter untuk pemalas. Okey, bagi pemalas, sebab ini just pemalas spring, so tak perlu letak negatif sebab kita hanya nak tahu nilai dia je. So 19.62 meter. Okey, seterusnya selalunya orang nak cari dia punya okey, itu yang kita dah dapat tadi, nak cari pemalas spring ataupun K. Seterusnya kita nak cari dia punya W, iaitu angular frequency W ataupun omega. Kat sini berdasarkan formula kita boleh tengok ada dua jenis. W sama dengan punca kuasa K per M, atau omega sama dengan punca kuasa K per M, ataupun omega sama dengan 2 pi F. F tu adalah frekuensi. So kita masukkan dulu formula. W sama dengan 2 pi F and sama juga dengan punca kuasa K per M. Kita ada dua formula kita boleh guna, jadi kita guna yang mana lebih bersesuaian dengan kita punya apa yang kita dah dapat kumpulkan maklumat yang kita dah ada. So kat sini apa yang kita ada, K kita dah dapat yang tadi, K, then kita ada M pun kita dah ada, M. So kita gunakan persamaan omega bersamaan dengan punca kuasa K per M. So omega sama dengan K kuasa 19.62 untuk pemalas spring. Okay, dibahagi dengan mass itu 0.3 kg. So kita dapat persamaan 8.09 rad per second. Assalamualaikum. So saya akan cakap tentang miskonsepsi atau masalah ketika mempelajari bab 8, iaitu mechanical waves. Dalam bab ni student belajar tentang konsep gelombang. Lepas tu student juga akan belajar tentang ciri-ciri fizikal gelombang seperti superposition dan lain-lain. So dalam chapter ni ada beberapa misconception yang biasa pelajar hadapi. So yang pertama adalah pelajar kadang-kadang keliru antara tempo dengan frekuensi. Untuk menghadapi miskonsepsi ni, pelajar haruslah ingat balik apa yang dah belajar semasa kita di tingkatan 5, iaitu kita dapat tahu bahawa period adalah masa yang diperlukan untuk membuat satu pusingan lengkap daripada gelombang tu. Manakala frekuensi pula adalah bilangan complete circles yang gelombang tu akan buat. Seterusnya adalah tentang superposition, iaitu kadang-kadang biasanya pelajar akan keliru antara gelombang membina dan gelombang memusnah. Gelombang membina adalah apabila dua gelombang yang sama fasa bertemu, maka mereka akan menjadikan satu gelombang membina. Manakala gelombang musnah adalah dua gelombang yang bertemu
daripada fasa yang berbeza.